Sementara itu, Timbalan Menteri Pelancongan Seni dan Budaya Muhammad Bakhtiar Wan Chip berkata, inisiatif yang diambil oleh RHB perlu dicontohi oleh syarikat-syarikat korporat lain. Menurutnya, sesebuah syarikat boleh memohon pengurangan cukai sebanyak RM700,000 maksimum bagi program berasaskan kesenian dan kebudayaan. Pada masa sama, ia boleh membantu memperkasa industri seni dan budaya di Malaysia. Cukai ini sesuatu syarikat boleh memohon tax deduction, pengurangan cukai sebanyak RM700,000 maksimum satu syarikat bagi program untuk menganjurkan program berbentuk seperti macam inilah, arts, seperti kebudayaan, seperti warisan dan sebagainya. Bukan membeli arts pieces tapi untuk mengadakan program bagi membantu memperkasakan lagi industri seni dan budaya Malaysia. Jadi ini RM700,000 ni akan kita endorse ataupun dikeluarkan surat itu dikeluarkan oleh Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya, dan dengan surat itu mengatakan bahawa mereka dapat berhak untuk mendapat pengecualian, bukan pengecualian, tax deduction sebanyak RM700,000.